Assalamualaikum guys. Okey, hari ni kita jumpa lagi seperti biasa segmen memancing. Okey. Hari ni naik daripada Raffles Marina. Ni baru naik bot je lah tapi belum gerak lagi. So, kita tunggulah tengok macam mana sekejap lagi. Apa-apa hal, stay tune. Update korang sekejap lagi kat spot. Bye-bye. Okey, dah sampai spot yang pertama. Hari ni kita try dulu main ni. Jig Crocodile 60 gram. Crocodile apa ni? Gold kot. Gold wing. Alright. Tak minta 60 gram ni tak melayang. Allah Akbar. Okay, hari ni guna ATC Combat 200 Plus dengan aku pairkan dengan Blue Breaker Rod Daiwa. Apa ke nama tali dia? Tali aku tak ingat lah apa nama. Oops. Abang Ali? Yep. Tolong jap. Tak ke dalam selit lah mana-mana dulu. Janji tak terbang. Okay, first drop of the day. Yes. Dah abang yang lain semua bottom, saya jigging dulu lah. Setengah jam macam tu, lepas tu tukar. Ha tu? Yes. Abang mana strike? Ay, aman. Belum lah. Terkejut lah ya, Abang Man. Belum. Lepas. Belum lagi. Kerapu. Okey, gigi kita Abang Man. Ha? Gigi dah. Udang. Lepaskan. Insurans. Apa dia? Dia arah ke sana. On. Weh, dah jatuh pula. Oh, terbang ujik lah. Jaga bang, tadi putus lagi. Ha. Hai Abang Man. Dia kutip betul ni. Abang ke sini bang, tak apa. Saya duduk tengah. Mai rod. Tak silah kosong lah. Tak kosong bang, macam tu punya rod.
Oi. Kau kosong. Ada yang menggigit eh? Langga-langga mamanya udang. Oh. Come on, kerapu monster satu. Lama dah. Baru ke 9. Abang Man, drag clicker dah tukar eh? Dah, tapi tak bunyi lah. Tak bunyi? Ha. Salah pasang kot dia punya ni. Hari ni tak apa nak best sangat pasal aku tak dapat nak buat drone shot. Baru beli drone tapi tak boleh nak buat drone shot pasal kawasan tu tak boleh buat drone, tak boleh terbangkan drone. This is Singapore. Yes. Ada Bali. Ya, yeah, Bali tak pakai BC. Saya tak ada je. Dia baru lagi tu. Apa kata Bali tukar umpan? Yang tu kasih saya. Saya nak buat jeep dang. Ha, jeep campur dengan udang. Lepas sampai bawah tu.
Yes, yes. Jik kena. Sorry, sorry, sorry. Jom gaya. Jik kena. First time ni dapat pakai jik ni. Alah, kecil lah. Jadilah. First strike of the day. Banyak lah, dia tak bawa. Yes. Jig Korodai, isi sup, tak tahu lah isi sup apa ni. Nampak? Ha. Jig, 60 gram. Ada terapi osmosis lah. Abang Man, tolong boleh? Wah, api dah pecah hujan lah. Ya. Yeah. Hari tu pergi mancing? Tak ada kan? Siap dengan mabuk-mabuk lagi. Macam baik video tak publish. Kalau tidak, kena gelak dengan orang. Dia lari bawa abang sentak bang. Tu drag ikat lah tu. Macam mana kau? Blue Baker dah pecah bujang. ATC Combat dah pecah bujang. Tapi dia dia tak betul bujang bang. Ha, dia kalau betul bujang tu 2 kilo bang. Oh. Betul. Tu kawin satu tu. Ya. Yeah. Abang Man nak tahu gerak tak gerak kan? Abang Man tengok pokok. Tak, pokok tu bergerak, Sun. Pokok tu tak gerak. Pokok tu gerak, bang. Tak, tak maksud saya kita yang gerak. Pokok tu memang tak boleh bergerak je. Kalau bergerak, balik saya. Kau balik Johor lah. Kau balik Singapura lagi lah. Pokok Singapura boleh bergerak. Saya berenang pergi PTP tu. Tak berani saya kalau pokok bergerak. Saya tak tahu dekat mana ni. Dia bawa aku, bawa aku. Okey. Komen apa? Ball. Ha? Ball. Yes. Hilang ngantuk ah. Tadi ikan. Nampak tu. Kalau tangkut lain. Tapi tak usah sangat. Boleh lah.
Eh, apa mama jangan ke belakang, saya nak jatuh pun. Kaki. Baru nak baring. Alhamdulillah.